Masukkan papa, papa lapar. Ha, bisa? Dina dah suruh suapkan air. Dina, mama ada kerja ni. Papa boleh makan sendiri. Mereka buat kompon nak kemas apa? Dina, mama nak makan apa? Papa boleh makan sendiri. Abang tak makan sendiri lah. I'm so tired. Please suapkan abang. Duduk sini. Ha, dan lepas tu, nanti dia akan bagi muka kau macam dia akan awak azul. Buka mulut. No, zoom macam ni. Macam mana? Tengoklah aku zoom ni, zoom. The phone, because of her, phone lah, she's using her, okay. Then kau swapkan dia. Ha? Tak cukup lah nak lagi. Okay? Apa kita nak zoom? Ya, kau rata zoom. Zoom? Kat sini lah. Ayah tu make sure boleh. Kenyang dah ke? Ha? Kenyang dah? Tak. Lepas tu kena tie. Zoom? Kau sini ya? Kenapa sakit? Dah kering, tak pakai lepam. Dina, Dina, papa lapar lah. Papa habiskan lah nasi ayam tu. Oh, papa lapar lah. Papa nak makan sikit nasi ayam ni tau. Dan kau dah tuang air tu kan? Kau datang sini. Nasi tu sikit. Dan kau kat sini tau. Kau kat sini. Dan, sorry, sorry, Pak. Kat sini aku buat apa? Kau ambil air? Ambil air. Kau tuang dia air. Then you come here. Sini sikit. Okay. Sini sikit. Dan tu. Mestilah boleh mama suapkan papa, papa lapar. Mestilah boleh. Mama dan suapkan papa, papa lapar. Oh, mama nak kemas. Dan lepas tu, dah lain. Mama nak kemas. Belum lagi, dia ada lain. Misal, Dina suruh suapkan air. Alamak, baru nak makan sendiri. Tak nak suruh suapkan papa. Okay. Dan, mama nak kemaskan aku. Papa boleh makan sendiri kan? Oh, dan lepas tu, then you're like, abang tak lepas sendiri. I'm so tired. Tapi suapkan abang. But you try, but you try to block dia ke saya. Kau macam ni kat dia ni kau. Mata kau ni. Okay. Like, do it for our daughter. You know what I mean? Then dia angkat, dia suapkan kau. Okay. Okay, kau ni? Sebab dia suap? Dia suap kan? Dia suap. Okay. Lepas tu ada makanan, tak cukup lagi, nak lagi. Okay. Okay. Boleh? Can we go for a sec? Boleh. Air. Air tu tak boleh, Mike. Tak boleh sebab dia. Berkapu sekejap saya cari jam ni. Beri semayang. Dia masuk dah tekak tu. Kena berbual. You're alive. My life. Oh. Hi to everybody. Boleh? Ambil air apa? Ambil. Ah, itu. Itu kau lah. Itu baik anak sekali ya. Gak apa pada ajar dulu lagi. Nasinya kena buang sikit kot, nasi ni. Kenapa? Sebab saya makan. Kenapa? Lapar lah. Itulah, saya pun lapar sekarang. Sekarang makan 5 sudu dah, lapar lagi. Tahu 5 sudu. Kenapa kau makan? Air mineral pun. But it's ada gas mineral. Air mineral. Masih from the box of buckling. Nanti kotor bagi saya ya, Adi. Mesti kau nak tutup dia. So, ni. Phone tu nampak tak? Nampak lah. I object lagi. Okay, jom. Let's go for a take. Janganlah makan kan tak cukup. Nanti makan lah. Kau ni buat makan. Okay, jom. Rehearsal or what? Position dekat sini. Position dekat sini. Rehearsal, okay. Tak apa? Position saya dekat sini. Okay. Okay, Sam. Let's go. Left, left. Kiss kena duduk bawah table. Tak apa, tak apa. Okay, bro. Go. Dia kena CG. See you, nanti.
Okey. Lagu dia dapat air manis kan? Eh, lu tak. Okey ni. Biasa kan? Biasa kan? Biasa. Okey. Okey. Dah. Last one, satu lagi. Dengar dah gemuk, kenyang. Jangan pandai nak mengelak, okay? Kan bukan ni ke? Dia dah suka ke kari ayam? Last one. Sebenarnya dia nak makan kek kan? Betul tak? Pandai mengelak eh? Dina, Papa lapar lah Dina. Papa share nasi dengan Dina boleh? Mestilah boleh. Tapi Mama kena suapkan Papa. Oh, Papa baru nak suap sendiri. Tiba-tiba Dina dah cakap macam tu kat Mama. Mama dah kena kemas campur. Papa boleh makan sendiri kan? Tak nak suruh nak buat macam mana. Tak elok kan? Tak boleh. Papa tak ada. Dia penat. Papa kerja satu hari. Ya? Tangan lemuh. Boleh ke? Tak ada. Dapur pun kotor tu nak kena kemas banyak punya. Tak payahlah. Sikit je pun. Bukannya priuk. Cepat nak makan sangat? Sikit je lah. Tak payah. Pernah suap. Nak kan pernah suap sini. Okay. Eh, aku ada cakap lagi ke lepas tu? Ada. Ada cakap lagi, nak lagi ke lepas tu? Ada. Ya? Okay. Position yang dia? Boleh. Ayah ni dia. Apa yang Mai dah dengar? Dah, saya. Jadi orang bapa dah tu saya happy. Happy ke? Tak happy. Okay, bye guys. We have to go for today. Bye-bye. Ambil air lah. Ambil. Ah, itu tengah lah. Itu baik anak sekali ya. Dah apa pada ajar dari dulu lagi. Eh, nasi ni kena puas ikut nasi ni. Kenapa? Sebab saya makan. Ya ke? Lapar lah. Itulah, saya pun nak puas kan. Eh, sekarang makan 5 sudu dah. Lapar lagi. Bau bersudu. Kalau lagi tak black, saya minta buka lagi. Kenapa, Mike? Air mineral before. Oh. But it's, ada gas air mineral. Oh. Okay. It's from the bottle. Okay. Tapi kotor pakai saya ke? Adi. So, ni. Phone tu nampak tak? Nampak lah. I object lagi. Okay, jom. Let's go for a take. Janganlah makan kan tak cukup. Nanti makanlah. Tony, kau makan. Hey, jom. Rehearsal what? Position dekat sini. Position dekat sini. Rehearsal, okay. Position saya dekat sini. Okay, Sam. Let's go. Left, left. Kis guna duduk bawah table. Tak boleh, tak boleh. Tak boleh. Tiga tu CG je. See you, nanti. Lagu dia dapat air manis kan? Eh, lu tak. Okey ni. Biasa kan? Biasa. Okey. Last one, satu lagi. Dengar dah gemuk, kenyang. Jangan pandai nak mengelak, okay? Kan bukan ni ke? Dia dah suka ke kari ayam? Last one. Sebenarnya dia nak makan kek kan? Betul tak? Pandai mengelak eh? Dina, Papa lapar lah Dina. Papa share nasi dengan Dina boleh? Mesti. Ni air masak kan? Dina, Papa lapar lah. Boleh Papa habiskan nasi ayam, ayam kari tu?
Dan dia tuang dekat sini. Okey. Mestilah boleh mama suapkan papa, papa lapar. Ha, bisa? Dina dah suruh dia suapkan kan? Dina, mama ada kerja ni. Papa boleh makan sendiri. Harap mama nak kemas apa? Dina, mama nak kemas apa? Papa boleh makan sendiri. Apa tak pernah ada tu? Mestilah boleh mama suapkan papa, papa lapar. Mestilah boleh. Mama dan suapkan papa, papa lapar. Oh, mama nak kemas apa? Dah pasti dah lain. Mama nak kemas. Belum lagi dia ada lain. Bisa. Dina suruh suapkan air. Alah, baru nak makan sendiri. Tak nak suruh suapkan air. Okay. Dan Papa boleh makan sendiri kan? Oh, boleh. Dan lepas tu dan you're like, abang tak makan sendiri. I'm so tired. Please suapkan abang. But you try, but you try to block dia ke saya. Kau bukan jadi kat dia ni kau. Mata kau. Okay. Like, do it for our daughter. You know what I mean? Dia diangkat, dia suapkan kau. Okay. Okay, korang? Sebab angkat, dia suap? Dia suap kan? Ya, dia suap. Okay. Betul tak ada makanan, tak cukup lagi, nak lagi. Okey. Ha? Okey. Boleh? Jom ikut kontak. Boleh. Air tu tak boleh mat. Dia tak boleh sebab dia berkapur tak saya cari jam ni. Biar semayang tu. Ya, okey. Dia masuk dah tegak tu. Kena lewat. You're alive. My life. Oh. Hi to everybody. Boleh? Sendiri lah. I'm so tired. Please suapkan abang. Duduk sini. Dan lepas tu, nanti dia akan bagi muka kau macam dia akan awak asuh. Buka mulut. This. No, zoom macam ni. Macam mana? Tengoklah aku zoom macam ni. Zoom. The phone, because of her. Phone don't lah. She's using her. Okay. Then kau suapkan dia. Ha? Tak cukup lah nak lagi. Okay? Apa kita nak zoom? Ya, kau tak zoom. Zoom? Kat sini eh. Ah. Ayuh tu make sure kenyang dah ke? Kenyang dah. Lepas tu kena tai. Kau kau sini ya. Ini kau sakit dah kering tak pakai lipam. Dina. Dina, papa lapar lah. Papa habis salah ni sayang tu. Oh, papa lapar lah. Papa nak makan sikit nasi ayam dulu. Dan kau dah tuang air tu kan? Kau datang sini. Nasi pun sikit. Dan kau kat sini dah. Kau kat sini. Dan Sorry, Man. Kat sini aku buat apa? Kau ambil air. Ambil air. Kau tuang dia air. Then you come here. Sini sikit. Sini sikit. Okay? Sini sikit.